Oke, assalamualaikum. Ini kita nak ambil tahu pasal kunci sliding. Ini kunci pintu sliding ni. Keadaannya macam ni. Yang bahagian sini ni belah dalam. Dan bahagian sini belah luar. Ada anak kunci tu belah luar. Ni buka macam. Ni anak kunci dia. Okey, yang ni ni kita nak lekat kat dinding. Kat dinding tu dia punya slot lah. Slot tu dia macam ni kedudukan dia. Kita akan pasang macam ni. Yang sini atas, sini bawah. Dia akan pasang kedudukan dia macam tu. Ha, dia punya yang ni ni. Ni dia akan cakap ke ni lah. Ke slot ni. Okey, dekat pintu-pintu ni. Tapi persoalannya sekarang ni, kita nak tahu kunci ni kita beli dia standard. Standard. Kalau kata pintu kita buka daripada kiri ke kanan, daripada luar kita tengok kiri ke kanan, maksudnya kedudukan dia macam ni. Kedudukan dia macam ni, kiri kanan, maksudnya yang ni betul. Tapi kalau kata pintu tu daripada kanan ke kiri, dia akan bentuk macam tu. Bentuk macam tu. Yang sini jadi luar, yang bahagian kunci jadi dalam. Macam mana kita nak ubah, nak bagi hak yang ni jadi luar dan yang ni pada dalam juga. Okey, cara kita nak ubah. Okay, kita buka skru ni. Cara kita nak ubah. Kita buka skru ni, dua skru. Okay. Dia akan jadi bentuk macam ni. Yang ni bahagian luar, yang ni bahagian dalam. Yang hijau ni bahagian dalam. Bila kita slot open jadi hijau, bila slot jadi nampak merah. Ya, beza dia kunci ni kalau kita beli sama aja semua. Kalau pintu tu daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri, buka tu kita hanya ubah yang ni ya. Kita buka yang ni. Ha, yang ni kita boleh adjust. Kita boleh pusing. Ha. Kita tengok pintu tu sama ada daripada kiri ke kanan ataupun kanan kiri, yang ni kita boleh ubah. Okey, kalau kita ubah macam ni, maksudnya pintu tu daripada kanan ke kiri. Masukkan balik tu sama. Kedudukan dia macam ni. Yang ni sekarang ni dia kunci ni dah jadi macam ni. Daripada okey, dia lock, tak ada masalah. Okey, dia jadi belah sini pula. Maksudnya yang ni pintu kanan ke kiri. Kita ubah sini. Tadi yang ni ni belah sini. Ini kita boleh ubah. Kita tengok pada pintu sliding tu. Okey. Lepas tu nanti kita belajar cara pasang pula. Yang ni cara kita nak ubah sama ada pintu belah kiri atau belah kanan.
Okey, selepas ni kita akan belajar cara nak pasang kunci ni pula. Okey, sekian.